yoring ke CCTV barong winung tu limpa ke skylight aku ke restoran. Kani ke video juga ni jingja kalong viral bagi social media. Barha kani ke video kelapa ni te jingja. Kat kum ke jih tu jingki buar pulih lo te jingja hati mikla depan peji ke video. Kila i ambau tu urang bawa la percang ba kum ba kat tukan di buar bantrung cik ke restoran. Hari ha ke ban kom sem lalai. Henry hadi nuli opat ya ke boy. Bawa la rung lima ke skyline. Kumta hadin bawa tu orang bawa urang ke restoran. Ula syong ke tiga jaka kumpa arkan taye. Harangkat ke jindi sekeran. Empat ula turi ketukan ni gibilor kian. Empat kat kum gaji itu manajer jong ke restoran bagi bala tibru kumpir Sanchez. Ula itu bawa tu ibru ula syong ke tiga restoran ju ula kumpa arkan taye. Empat hadin syobon mi. Ula pan pagi ketukan ni gitar gibru nanti ke restoran. Kumta halor kene kicingja. Nakal yang terajung ketika restoran berjauh bala tibru kumpir Sanchez. Marmar la fai ke FIR jika bawar pulin. Mbak hadir menakilingi bawar pulin kila persyang matuh di uti ibrio. Hari hadu menta. Kim parlap setia. Mbak mandu badai. La nehang lo usah. Kumta. Halor kene. Nakal yang manajer jang ketika restoran. Ula kentu jika bawar pulin. Mbak kini mentik la kami kum kini cacam nak kepor syak kepor. Kenang makanum jahsyu ha kenu kenu ke restoran. Mbak kamta maka restoran gejung uru. Kobli Shibuan.